Bila Allah redha, bila Allah redha pada kita, Allah redha ni, Allah nak redha ni, kita macam mana? Kalau kita ni dengan Allah pun luklah, teruk dengan hubungan dengan Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai tak boleh dikata kita ni orang baik, sampai tak boleh disebut orang soleh, ala sayyidina Muhammad, mati Tuhan nak redha kah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin anak-anak ni kata, ustaz kami ni, mungkin ustaz cakap ni, hak muda-muda ni kata, tak sesuai ikut ustaz cakap ni, sebab mati-mati ni orang toto aja mati. Siapa kata orang toto aja mati? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang kata orang tua aja mati? Semua orang mati. Tak ada tua, tak ada muda. Semua orang mati. Mungkin kamu mengaji, kamu sama semua. Salah semua. Nanti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nanti satu masa itu kamu akan tengok, oh kawan aku mati. Ada seorang kawan saya umur 13 tahun mengaji Matan Mahmud, dah mati. Dia mati tengah tunggu bas nak main sekolah, main kereta, kereta tu hilang kawalan, belah dia, mati dia syahid sebab mati nak pergi mengaji. Ada satu orang pelajar Mesir, masalah Sayyidina Muhammad, dia mengaji Quran di Masjid Sayyidah Zainab di Mesir. Sayyidah Zainab tu cucu Rasulullah. Dia ada makam di situ. Mengaji Quran di Masjid Sayyidah Zainab. Selesai mengaji, galah bed, dia mengaji Quran. Selesai mengaji, keluar daripada masjid, langkah keluar, nak berang jalan, kereta main, boom! Mati tengah mengaji, mati syahid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Ha, lepas kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, kita minta diakhirkan waqtim bisalihati a'malana. Tuhan tolong akhirkan amal soleh, ialah amal terakhir kami. Sebab amal ada dua, ada amal baik, ada amal buruk. Dengan Tuhan ni janganlah. Ni hati ni jaga bagi elok, hubungan baik dengan Tuhan. Satu orang tu tak pernah jumpa juga, pergi mengajak kuliah mingguan di surau tu. Lepas mengajak orang bagi tahu, ustaz balik lepas mengajak tu, lepas tu sehari dua, orang tu dia mati dalam jamban. Tengah duk berak tu dia mati. Ni makna apa? Maknanya mati dihina oleh Tuhan. Kalau mati tengah makan tak apa lagi, ni mati tengah berak, berak pun tak basuh, jatuh dalam jamban. No, maknanya kalau mati dalam jamban, terbuka aurat habis, tai pun tak basuh, apa dia amalan dia? Dia buat apa? Orang kampung cerita, dia ni kalau duduk kedai kopi, dia bercakap, dia pelekeh Islam. Islam mana sesuai dah buat zaman lah. Zaman Rasulullah sesuai. Zaman kita tak sesuai dah Islam. Cakap hari-hari, awak yang benci sangat agama Allah. Awak yang benci sangat Islam. Ha, akhirnya Tuhan tunjuk, dalam jamban yang mati. Na'udzubillah min dzalik. Kita takut dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu orang muslimat, suami dia tu kawan ustaz, lama tak jumpa, jumpa hari tu, salam-salam tanya khabar. Dia kata, ustaz, saya ni lah ni duduk seorang-seorang. Siapa seorang-seorang? Isteri mana? Meninggal dah ustaz. Bila meninggal? Setahun dah meninggal. Saya kata, awak tak kahwin lain? Dia kata, itulah susah ustaz. Cerita dia dengan isteri dia ni, masalah Sayyidina Muhammad, kancing sungguh. Mana dia pi, isteri dia pi. Allahumma salli ala Sayyidina. Anak bini, anak-anak semua dah lepas habis lah, tinggal lepa duduk rumah. Mengaji ni siang, malam, pagi, petang. Dan hampir-hampir masalah Sayyidina Muhammad di rumah tu tak masak lah.
Pasal lepas banyak duduk di luar. Lepas kuliah duha, pergi mengaji. Lepas kuliah duha, pergi makan. Balik rumah sat, pergi masjid. Sebelum balik rumah, berhenti makan. Pergi masjid. Balik rumah, pergi masjid. Masalah Sayyidina Muhammad. Duduk masjid ni, duduk baca Quran. Banyak duduk masjid lah. Lepas tu malam pula, mengaji lagi. Begitulah hidup. Siang, malam, pagi, petang. Hari tu malam, Allahumma salli ala sayyidina. Pergi kuliah maghrib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selesai kuliah maghrib, maya insya. Isteri dia kata, suami dia kata, kita pergi makan tak mana? Isteri dia kata, kita makan sini. Pergi makan. Balik rumah, belum sempat pun melangkah masuk dalam rumah, isteri jatuh depan muka pintu. Allah SWT kelam kabut. Jadi apa isteri dia? Nak masuk dalam kereta ke? Nak masuk dalam rumah? Tengok-tengok, mandang lah. Masuk dalam kereta nak pergi hospital, tengok mandang lah. Balik ketika tu juga bertemu dengan Allah. Tak ada pilihan. Tapi terbaik. Sebab balik daripada rumah Allah. Balik daripada mendengar nama Allah. Balik daripada balik pengajian. Itu kita nak. Itu impian kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu yang kita kena berdoa tu. Allahumma khtim lana. Allahumma khtim lana bisa'adati allati khatamta biha li awliyaika, ya Allah ya arhamar rahimin. Doa tu dalam kitab kita ni. Wahai Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akhirkanlah kami dengan kebahagiaan yang engkau tutupkan para-para wali engkau. Kita minta Allah tutupkan kita dengan kebahagiaan yang pernah Allah bagi kepada wali-walinya, kepada para awliya-Nya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Guru ustaz dia mati tengah mengajar. Mengajar kitab penawar bagi hati. Kalimat terakhir keluar daripada mulutnya, zuhud tumbang. Mati tengah mengajar. Tu para awliya. Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu, mati lepas mayat Aisyah, inda salatil Aisyah dia sebut. Ketika lepas mayat Aisyah, bagi salam, tumbang. Malam raya, Imam Bukhari. Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mati selepas khatam Al-Quran. Ini semua para awliya. Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, mati sedang berpuasa, puasa Ramadan. Akhir Ramadan meninggal.